Bismillahirrahmanirrahim Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Bertemu kita pada pelajaran minggu ini dalam bidang akidah Dalam tajuk diriku bersih Objektif pembelajaran Murid dapat menyenaraikan alat-alat beristinjak selain daripada air Nomor dua, murid dapat menerangkan syarat-syarat beristinjak selain menggunakan air. Murid dapat menjelaskan cara beristinja selain daripada air. Nombor empat, murid dapat menganalisis kepentingan beristinja selain daripada air. Yang, dan yang terakhir, murid dapat merumuskan keutamaan beristinja mengikut sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baiklah, seterusnya pengertian istinja. Istinja ialah menyucikan najis daripada tempat keluarnya sama ada kubul ataupun dubur. Kubul ini ialah tempat kita membuang air kecil ataupun dubur. Dubur ialah kita membuang air besar. Seterusnya tempat kodoh hajat. Ha, siapa boleh nak tahu apa punya simbol? Simbol apa yang maklim tunjuk kat sini? Ha simbol apa? Ha apa? Ha ada yang tahu itu simbol apa? Simbol tandas. Ha tempat kita untuk membuang air. Ha sama ada air, air kecil ataupun air besar. Okay, sebagai umat Islam, kita dituntut untuk menjaga kebersihan. Ha tak boleh sesuka hati je kita nak Ha, buang mana tempat kan ha, Kita dah tahu dah tempat kita Untuk kodoh ajak di mana Di tandas Ok Maklimah ada sediakan doa Masuk tandas dan keluar tandas Ok ada yang dah hafal ke ha, Siapa dah hafal kat tangan Ok Tahniah Maklimah ucapkan pada yang dah hafal yang belum uh, Boleh mula menghafal ha, uh, Hafal dapat paha, pahala InsyaAllah kita masuk kepada bahagian alat istinjak. Ha, yang pertama, air mutlak. Air mutlak dan yang kedua ialah benda-benda keset. Ha, dua-dua ni, dua-dua benda ni kita boleh gunakan untuk kita beristinjak ataupun menyucikan najis. Ha, InsyaAllah ha, slide yang seterusnya akan menerangkan apa itu air mutlak dan apa itu benda-benda yang kesat. Baiklah, seterusnya jenis-jenis air air mutlak. Ha, air mutlak ni air apa? Air yang suci lagi menyucikan. Ha, air tu bersih, suci. Dia boleh menyucikan lagi. Ha, macam mana tu? Ha, dia boleh kita boleh buat wudu, kita boleh buat apa makan minum dan kita buat apa lagi kita boleh ber, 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 ber apa mandi hadas kita boleh bersuci ha macam-macam kegunaan air mutlak air mutlak ini ada tujuh yang pertama air hujan ha siapa suka mandi hujan kat sini ha air hujan kemudian air laut air perigi air mata air air embun, air sungai dan air salji. Ha, ada tujuh. Ha, tujuh tujuh ni ialah antaranya air mutlak. Insya-Allah pembelajaran akan datang akan belajar dengan lebih terperinci. Okey, cuba kita tengok lagi satu. Ha ni kita kenal lah. Ini air hujan. Ha siapa siapa tak pernah tengok hujan? Ha ni macam ni hujan Ha air hujan. Kemudian air laut. Ha, dan yang ketiga ni air perigi. Ha, ini periginya. Ha, rumah siapa ada air? Ada perigi ni. Ha, selalu dekat kampung-kampung ada kan? Perigi macam gini. Ha. Dan yang keempat ialah salji. Siapa pernah main salji? Ha, salji ni macam mana rasa dia? Sejuk ke panas? Ha, salji ni sangat sangat sejuk. Okey. Seterusnya, Sungai. Ha, sungai. Siapa suka mana? sungai? Angkat tangan. <laughs> Okey, baiklah. Sesungguhnya air, air embun. Ha, air embun ni macam mana? Ha, cuba tengok gambar air embun tu. Ha, dia berada, air tu berada di permukaan. Permukaan, ni lah. Kita berembun kan. Macam tu kalau yang ada kat luar, kadang-kadang pokok bunga. Yang boleh nampak lah. Kelopak-kelopak bunga, daun-daun. Contoh kalau kita nak pergi sekolah kan, kita bangun, kita tinggalkan kereta kat luar, esoknya kita pergi sekolah, ada air-air kat kereta kan, kat dalam pokok-pokok bunga. Ha, tu ialah air embun, air yang bersih. Seterusnya, air mata air. Air mata air ni selalunya dia keluar apa? Keluar daripada, daripada tanah. Ha, ataupun kita tengok dekat bukit-bukit kan, tiba, -tiba ada air-air macam-macam gitu kan. Ha, itu ialah air mata air. Okey. Jadi, maklimah dah terang. Contoh, air mutlak ni kita boleh bawa solat. Betul? Boleh buat untuk ambil uduk. Ha, contohlah, ha, kita mandi laut. Tiba-tiba, ha, dah nak masuk waktu ataupun dah waktu dah nak habis dah ni. Ha, boleh ambil air dalam guna, guna air laut tu. Ambil air guna air laut tu, ha, lepas tu, teruslah pergi saling pakaian, boleh terus solat. Ha, tapi, kalau ambil uduk, nak terus solat pun tak apa. Tapi, mestilah Pakaian itu menutup aurat Kita teruskan lagi Kepada benda-benda kesat Tadi uh, air, air kan Air mutlak kan Sekarang kita kenalkan semula Benda-benda kesat itu apa dia ha, Yang pertama Kertas ha, Kertas ni tak bolehlah Kertas-kertas yang -kertas licin Mesti ada yang kesat-kesat Kemudian kulit kayu daun kering dan batu. Batu pun tak nak batu-batu yang licin. Kemudian tisu dan akhir sekali kain. Kain yang bersih untuk menghilangkan najis. Okey, baiklah kita terus kepada ciri-ciri. Ah, ha, ciri-ciri alat istinjak tu macam mana kita nak tu. Okey. Tengok yang pertama ialah Benda kesat, benda-benda kesat seperti batu ataupun ker, kertas. Mesti benda-benda kesat lah. Ha, tak boleh lah benda-benda yang licin ke apa kan. Haa, benda-benda yang kesat. Okey. Nombor dua, bukan benda dimuliakan seperti makanan. Haa, oh, takkan kita nak cuci najis maj dengan benda-benda yang ni, yang untuk kita makan tu tak boleh. Tak boleh, tak boleh. Okey. Nombor tiga, benda tu mestilah bersih dan suci. Bukan kotor. Ha, kita nak suci najis, mestilah kita nak benda yang bersih. Takkan kita nak suci lagi dengan benda yang kotor. Ha, tak elok macam itulah kan. Seperti najis dan darah. Dan yang terakhir, ciri-ciri alat istinjak itu ialah boleh menghilangkan najis. Ha, kita nak hilangkan najis, mestilah benda yang kita nak tu boleh hilangkan najis. Ha cuman, bukan Okay, bukan benda yang lincin seperti plastik, ha, plastik memang tak boleh lah kan sebab kita syarat-syarat dia mesti benda yang kesat ataupun botol, kaca. Ha tak boleh lah kita nak guna. Ha nanti kan cedera. Ha. Baiklah kita teruskan dengan syarat beristinja selain air. Apa syarat yang kita boleh yang kena ada kalau kita nak guna selain air Okey, yang pertama najis tidak beralih dari tempat asal najis tu memang ada kat situ je tak bergerak-gerak ke mana-mana ha, itu syarat dia dan yang kedua ialah najis masih belum kering ingat eh najis itu masih belum kering bila dah kering tak tak tergun tak ni lah tak terpakai lah kalau kita guna benda benda kesat. Tapi ingat istinja menggunakan air adalah lebih afdol. Istinja menggunakan air adalah lebih afdol. Maksudnya afdol tu apa? Lebih bagus ataupun lebih baik. Ya, jika ada air yang banyak ataupun air yang sentiasa ada, lebih baik kita menggunakan air. Itu lebih afdal. Baiklah, kita tengok pada muka surat yang seterusnya. Cara beristinja selain air. Ha, ini dia tujuk demo lah. Ha, contoh lah kan. Ha, dia ambil guna anak patung. Okey, cuba tengok. Kotak yang pertama, nombor satu. Sapu kubul dan dubur dengan benda kesat. Ha, dia sapu dengan benda yang keset. Ha, dia bagi contoh kat sini. apa ha, guna apa? Menggunakan batu. Okey. Yang nombor dua, sapu dengan tiga kali sapuan. Okey, awak ambil batu. Okey, sapu. Sapu kan kat sini. Ha, satu batu tadi dah yang first tu. Okey, buang. Ambil batu nombor dua. Ambil. Ha, kesatkan anikan dia. Kemudian buang. Ha, dan yang ketiga. Ha, dan yang ketiga, setiap kali sapuan menggunakan kesat yang baru, benda kesat yang baru. Tak boleh guna batu satu, ha, kesat. Kali kedua kesat, tapi guna batu yang satu, tak boleh. Dia kena guna batu yang baru. Ha, kalau boleh ada tiga ketul batu. Kemudian kepentingan, kepentingan beristinja selain air. Sebab apa? Sebab mudah didapati. Ha, takkan kita nak guna air tapi air tak ada. Tak boleh guna benda lain. Ha, takkan kita nak duduk dalam keadaan berhadas, betul tak? Ha, boleh menggunakan benda-benda yang kesat. Kemudian sebagai pilihan selain air, kalau tak ada sangat air ni, bolehlah menggunakan benda-benda kesat tadi. Okey. Di sini dia tulis info. Info apa? Boleh menggunakan seketul batu yang mempunyai tiga permukaan yang berbeza. Ha dia ada satu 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 ketul je batu. Ha tapi permukaan tu berbeza taklah um, bu, um, mendata je. Ha dia ada tiga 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 jurulah dikatakan tiga penjuru. Ha boleh. Tapi uh, kalau nak lebih yakin uh, guna tiga ketul batu. insyaAllah yang terakhir sekali Hmm, latihan buku aktiviti ha, Latihan buku aktiviti Pada muka surat 75 Yang buku kuning tu kan eh, 75 hingga 78 Untuk rujukan buku teks Rujukan buku teks Muka surat 76 hingga 74 hingga 76 InsyaAllah Ini saja pada minggu ini Terima kasih semua jaga solat jaga diri kita jumpa lagi pada akan datang assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh